السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي خص نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بكثير من الخصائص والمناقب أحمده سبحانه وأشكره وأثني عليه الخير كله Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahdihi bihadihi wa ahtada bi wa istanna bi sunnatihi la yumiddin amma ba'd Ya ayuhannasu attaqullahu wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya wa tazawadu fa'inna khairazadit taqwa dan berkala karena sebaik-baik bekalan itu ialah takwa kepada Allah Azza wa Jalla sidang jamaah sekalian di dalam siri pengembaraan kita ke alam abadi rehlatul khulud Perbincangan yang terakhir dalam siri yang lepas ialah tentang haud ataupun kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana para ulama berbeza sedikit pandangan di sini tentang di manakah kolam al-haud itu di mana. Yang penting bagi kita ialah bagaimana kita nak sampai menjadi tetamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang nabi kita janjikan wa ana faratuhum alal haud aku tunggu kamu di tepi kolam di mana janji ini telah disebut dalam beberapa hadis di antaranya hadis ketika nabi sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan para sahabat setelah pembukaan kota Mekah pada tahun 8 Hijriah lepas Nabi kita buka kota Mekah Nabi kita telah dapat menawan golongan Hawazin golongan Taif suatu perbincangan tertutup di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan golongan Ansar ketika berlaku sedikit ada di kalangan segelintir di kalangan ansar yang tidak puas hati dengan pembahagian harta Nabi kita beri kepada orang-orang Mekah tak beri kepada orang-orang Madinah Al-Ansar maka Nabi SAW telah memberi perjalanan perjumpaan tertutup itu Nabi mengatakan Fasbiru Wahai Maksyar Al-Ansar panjang ceritanya saya nak ringkas saja di sini Nabi mengatakan sabar hatta talqaullah wa rasulahu alal haud sehingga kamu jumpa dengan aku di tepi kolam. Hadis ini diriwayat oleh Bukhari. Qala Anas Ketika menceritakan hadis ini Sayyidina Anas radhiyallahu anhu mengatakan falam nasbir Kami dah tak sabar lagi untuk bertemu dengan baginda sallallahu alaihi wasallam di tepi kolam di tepi haud kita juga hari ini mengatakan rasa cinta dan sayang kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi beritahu dalam hadis yang telah kita baca dalam siri yang lepas ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu bahawa kamu orang-orang yang beriman dengan aku tak pernah jumpa dengan aku kamu akan datang datang pada hari kiamat ghurran muhajjalin minal wudu kamu keluar dalam keadaan muka kamu bercahaya tangan kamu bercahaya minal wudu kesan daripada wudu yang kamu ambil wa ana faratuhum al haud nabi mengatakan aku tunggu kamu di tepi kolam tetapi yang menakutkan kita di akhir hadis ini apabila al-imamul bukhari rahimahullah mengatakan layyari danna 'alayya aqwamun a'rifuhum ma ya'rifuni selagi akan datang bertamu ke kolam aku orang yang telah aku kenal mereka dengan sifat-sifat yang telah disebutkan tadi ghurran muhajjalin wa ya'rifuni mereka juga kenal kita telah kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam summa yuhalu baini wa bainahum selepas daripada itu mereka akan dihalang daripada sampai ke kolam aku ketika dihalang Nabi mengatakan fa'akul wahai malaikat yang menjaga kolam innahum minni mereka itu umat aku buktinya telah ada mereka telah bercahaya muka kaki tangan telah bercahaya apa jadi Sepatutnya apabila Nabi memberi akuan innahum minni. Kalau di perkiraan kita malaikat akan lepas dipersilakan tuan ke kolam Nabi la. Fayuqal malaikat telah memberi jawapan innaka la tadri ma ahdasu ba'dak ya Rasulullah Tuhan tidak tahu apa yang telah mereka lakukan selepas daripada Nabi wafat. Ma'ahdasu. Apa yang telah mereka cipta Mereka reka Cipta Amalan-amalan yang telah diizinkan Yang telah diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang membimbangkan kita Fa aqulu suhkan suhkan liman ghayyara ba'di pada waktu itulah Nabi mengatakan memberi arahan pada malaikat suhkan ai dan halau mereka keluar daripada kolam aku Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Bukhari dalam hadis lain hadis Abu Hurairah dalam Bukhari juga kama tuzadul gharibatu minal ibli 'anil haut sebagaimana dihalau nya unta-unta yang tidak dikenali daripada kolam seorang gembala unta subhanallah Perbincangan kita yang lepas sambungan Imam An-Nawawi rahimahullahu taala telah menjelaskan dalam syarahnya bahawa al-imam ibnu abdul bar ibnu al-dilbar menghuraikan siapakah orang ini katanya kuluman ahdasa fid semua orang yang mereka reka ibadat dalam agama ini fahuwa minal matrudin anil inilah golongan calon yang akan dihalau keluar daripada kolam aku kerana itulah kita jangan memandang kecil memandang remeh amalan-amalan yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita bawa masuk di atas dasar ini telah dibuat oleh orang. Hari ini saya menyokong fatwa yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Mufti Negeri Melaka. Ia mengatakan bahawa mereka telah mengeluarkan satu fatwa larangan memalu gendang dan juga bermain alat-alat muzik dalam masjid. Ini satu larangan yang patut diambil kira. Karena kita tengok hari ini banyak masjid-masjid yang telah menggunakan ala-ala ini. Kononnya sayang pada nabi berselawat dengan gendang-gendang dengan lagu-lagu, bermain muzik dan gitar dalam masjid. Itu satu perhatian, saya menyokong fatwa tersebut. Karena kita bimbang. Kullu man ahdasa semua orang yang mereka-reka cipta ibadat dalam agama ini fahuwa al matrudin mereka inilah orang yang dihalau daripada kolam dia buat di sini kal khawarij seperti golongan khawarij yang menentang Sayyidina Ali bin Abi Talib dan mengkafirkan para sahabat mengkafirkan orang-orang Islam yang lain golongan-golongan takfir ini juga bahaya dulu dan sekarang dan rawafid golongan rafidah yang terlalu memuja-muja Sayyidina Ali sehingga melampau-lampau pujaan golongan rafidah ini disebut sekarang dengan nama golongan syiah yang telah memuja Sayyidina Hussein dan keluarga Alul Bait yang melampau sehingga peringkat pada 10 Muharram memukul tubuh mengoyak pakaian meratap menangis ini semua golongan-golongan yang bahaya sebagaimana dibendukir oleh Imam An-Nawawi wasairi ashabil ahwa dan semua golongan-golongan pengikut hawa nafsu yang telah membawa masuk ke dalam agama ini ajaran-ajaran yang asing daripadanya diambil daripada golongan-golongan uh, Parisi amalan-amalan yang telah dibawa oleh golongan majusi golongan hindus dibawa masuk diletak dengan label nama Islam qala wa kadzalika zalamatu demikian juga golongan-golongan zalim al musrifuna fil jaw ia melampau dalam kezaliman mereka sama ada dia pukul orang bunuh rakyatnya sendiri merampas harta rakyat ataupun mengaut keuntungan harta-harta negara dijadikan khazanah milik pribadi dan keluarga watam silhak dan orang yang memadamkan kebenaran kita padamkan pandangan-pandangan yang berlandaskan pada Al-Quran dengan hadis Nabi SAW dengan lain-lain wal mu'linuna bil kabair ya, dan juga orang-orang yang mengiklankan yang telah melakukan dosa-dosa besar secara terang-terangan muslimin dan muslimat para jemaah sekalian apabila menyebut tentang al-mu'linuna bil kabair orang yang mengiklankan dosa besar ini kadang-kadang saya rasa bimbang hari ini bila sebut dosa besar kita nampak zina kita nampak itu saja dosa besar juga termasuk di kalangan iklan sistem-sistem riba yang ada di dalam di dalam negara kita dan lain-lain tempat. Hari ini banyak skim-skim cepat kaya yang sebenarnya cepat miskin. Ada banyak lagi pusat-pusat peminjaman pinjaman peribadi yang memang berlandaskan kepada riba. Ansuran-ansuran yang tidak ada takafulnya. Banyak sistem-sistem yang ada ini yang dibimbangi. Tuan-tuan boleh rujuk balik kata-kata ini dalam syarah Imam Nawawi rahimahullah. Jadi semua golongan-golongan itu inilah yang dibimbangi termasuk dalam senarai an yakuna mimman bihil hadzal khabar orang-orang yang telah termasuk di dalam khabar ini. Tajuk yang seterusnya pada hari ini iaitulah apabila orang ini bersalah dihalau keluar daripada nak tetapi mereka masih dalam sekop di dalam koridor muslim seorang islam yang tidak syirik kepada Allah azza wajalla Maka di sana terdapat lagi satu lagi perkara yang kita jangan lupa yaitu ialah as-syafaah. Pertolongan bantuan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka syafaat ini adalah merupakan suatu perkara yang kita tunggu yang kita mengharapkan yang kita menanti daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam syarah Tahawi menghuraikan bahawa manusia dalam isu syafaat ini ada tiga kelompok, tiga golongan golongan yang pertama orang-orang kafir golongan nasara wal fil masyayikh orang-orang yang melampau memuja-muja syekh hari ini golongan yang melampau memuja-muja syekh pun ramai sehingga kita tengok apabila mari syekh sampai sujud sampai ke kaki ini juga golongan melampau Syekh dia lebih daripada para nabi dan para wali, para ambia. Ini golongan melampau atau mengakui bahawa syekh mereka adalah merupakan wakil nabi ke atas dunia pada hari ini dan macam-macam dakwaan-dakwaan palsu. Ma anzalallahu biha min sultan. Jadi golongan ini mengharapkan syafaat orang-orang golongan yang mereka agungkan. Nasaranya, golongan mubtadi'un minal ghulah, orang-orang kafir semuanya mengharapkan orang ini, yang kedua, golongan yang kedua wal mu'tazilah. Golongan mu'tazilah. Ataupun pengikut-pengikutnya di zaman moden ini dengan nama baru. Golongan yang banyak menggunakan akal menolak dalil-dalil nakli wal khawarij dan golongan khawarij angkaru syafa'at nabiyina mengingkari pertolongan nabi sallallahu alaihi wasallam indallah dan lain-lainnya fi ahli al kabair kepada orang yang melakukan dosa besar. Karena itulah kawari dan sebahagian daripada Mu'tazila menganggap orang yang melakukan dosa besar kafir mereka ini kekal dalam raka wal iazubillah. Adapun golongan kita ahlu sunnah wal jamaah. Mpayukiru nabi syafaati nabiina mereka ini mengikrar menerima syafaat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ahli al kabair kepada orang-orang yang melakukan dosa besar sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih hadis syafaah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sendiri menceritakan ketika Nabi sampai bersujud di bawah arasy pada hari kiamat Nabi semua nabi-nabi yang lain telah menerima telah menggunakan kuasa mereka dalam hadis ini Nabi mengatakan setiap nabi likulli da'watun mustajabah setiap nabi ada doa yang mustajab Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu Semua nabi-nabi lain Alihimussalatu wassalam telah menggunakan doa Yang mustajab mereka Rasuli Rabbil Alamin Wa syafi'il muznibin Muhammadin Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin Mengatakan Wa inni khtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yawmal qiyamah Nabi mengatakan Aku simpan doa mustajab aku ini untuk menyelesaikan masalah umat pada hari kiamat sallallahu alaihi wasallam allahumma salli wa sallim alaihi fahia nailatun insyaallah syafaat aku ini janji nabi sallallahu alaihi wasallam fahia nailatun insyaallah syafaat aku akan sampai insyaallah man mata min ummati la billahi syai'a siapa yang mati di kalangan umat aku yang tidak melakukan syirik kepada Allah dengan sesuatu ini janji Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita semua kena ingat, yang kita semua kena jaga akidah kita daripada perbuatan syirik. Fa innahu orang yang melakukan syirik tidak ada lagi diampun dosanya dan mereka ini akan duduk di bawah tidak ada lagi harapan untuk bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila kita berlagak jumpa dengan Nabi, Nabi minta dengan Allah Azza wa Jalla, Nabi mengatakan ya Allah sekaranglah aku nak doa yang aku nak yang aku nak guna pada hari aku minta dengan kau untuk menyelesaikan masalah umat pada waktu itu Allah berfirman ai Muhammad wahai Muhammad irfa' rasak angkat kepala kamu daripada sujud ini wa qul kamu kata minta apa yang kamu nak didengar pada hari ini wasfa' tu syafa' dan mintalah berilah pertolongan kepada umat di, diperkenankan pertolongan kau fa aqulu rabbi ummati Allahu akbar ketika itu nabi mengatakan rabbi wahai tuhanku ummati bagaimana dengan umat aku yang beragak beribu tahun di mahsyar fa yahdul li haddan maka pada waktu itulah Allah SWT beri keizinan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam maka kata ulama asy-syafa'atu anwa' Syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu beberapa jenis. Syafaat Nabi ini beberapa jenis. Kita cuba tengok yang pertama sekali dipanggil asy-syafaatul uzma. Iaitulah syafaat yang terbesar. Apa dia yang terbesar? Ketika kita berharap berjumpa bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi telah diminta telah meminta izin dengan Allah Taala nak minta syafaat kepada umat pada waktu itulah Syafaat ini kuasa telah diberi kepada Nabi yang kita baca dalam Al-Quranul Al Karim wa min al-laili bihi bihana filatalak asa an yab'asa rabbuka maqaman mahmuda. Jadi kata ulama as-syafa'atul uzma iaitu al-maqamul mahmud tempat yang terpuji yang telah diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam inilah syafaat yang paling besar iaitu syafaatul uzma. Suilan Nabi sallallahu alaihi wasallam anil maqam mahmud dalam ayat maqam al mahmud ada di situ qala huwal maqam allazi asfa'u fihi al ummati tempat aku akan beri pertolongan kepada umat aku pada hari kiamat. Itu yang pertama. Taraf yang kedua iaitu syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah beri syafaat kepada umatnya yang tasawat hasanatuhum wa sayyiatuhum hasanat kebaikan dengan kejahatan sama banyak nak pergi ke mana orang ini maka pada waktu itu Allah Subhanahu wa taala beri kuasa pada Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kita memilih orang ini dibawa masuk ke dalam syurga dan diselamatkan daripada neraka itu yang kedua yang ketiga syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kaum yang telah berhak masuk ke dalam neraka wal iazubillah dan Nabi kita minta pertolongan ditarik orang ini keluar masuk ke dalam syurga semua dalil-dalilnya ada tapi panjang masa tidak cukup kita hanya membaca saja yang keempat syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam uh, syafa'at Nabi untuk mengangkat darajat ahli jannah fil jannah orang ini masuk syurga dalam syurga dah tapi nak naik darjat lagi lebih tinggi daripada itu lagi Syafa'at yang kelima iaitu lah kepada golongan yadkhulunal jannata bighair hisab, orang yang masuk ke dalam syurga tanpa hisab, tanpa azab. Golongan ini telah kita huraikan dalam siri yang lepas. Yang keenam iaitu lah syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk meringankan azab orang yang telah kena azab. Di sini para ulama buat contoh kasyafaatihi fi amhi Abi Talib. Nabi kita minta nak meringankan azab pak saudaranya Abu Talib yang banyak membantunya tetapi tidak sempat tidak diberi pilihan oleh Allah Ta'ala masuk Islam yang ketujuh syafaatuhu pertolongan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam fi ahli jannah kepada orang-orang dalam syurga sehingga diberi keizinan untuk masuk ke dalam syurga yang kelapan syafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi ahli kabair min ummatihi pertolongan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada golongan yang melakukan dosa besar di atas dunia tapi masih lagi tidak melakukan perbuatan syirik kepada Allah pada waktu itu Allah Subhanahu wa taala beri keizinan nabi kita sallallahu alaihi wasallam berjanji menabi kita pergi tarik orang yang duduk dalam dalam neraka dibawa masuk ke dalam syurga sebagaimana dalam hadis tentang syafaat ini panjang yang telah disebut dalam bukhari jadi kata di pada waktu itu faqul ya rabbi Izanli pimang qala la ilaha illallah. Wahai Tuhan, berilah keizinan kepada saya untuk menyelesaikan orang yang telah mengucap la ilaha illallah. Karena itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu Abu Talib nak mati. Dia duduk di kepala Abu Talib, ya ammi qul la ilaha illallah kalimah uhajjulaka biha indallah. Kata sepatah je la ilaha illallah kalimah ini aku boleh hujah depan Allah untuk bawa masuk kamu ke dalam syurga. Abu Talib tengok Abu Jahadud sebelah dia Abu Jahalak Abu Jahadud tunjuk Jangan kata Abu Talib Jangan kata Inilah contoh kawan yang cukup jahat Di saat orang nak beriman Nak kata La ilaha illallah Masih ada halangan Kalau dia kata La ilaha illallah Dia selamat Karena itulah kita berdoa siang dan malam Pagi dan petang kita berdoa Supaya Allah Ta'ala beri kepada kita Rezeki kepada kita Husnul Khatimah Dengan kita dapat mengatakan La ilaha illallah Di akhir hayat kita Biar kita kata la ilaha illallah kemudian kita mengembuskan nafas yang terakhir. Tak apa. Banyak mana dosa ada syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mengeluarkan orang ini di sisi dengan pertolongan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keizinan daripada Allah fa Bila Nabi minta Allah Taala berfirman wa izzati wa jalali wa ikbriyai wa azamati la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah Allah mengatakan demi kemuliaan aku, keagungan aku, kebesaran aku, aku akan keluar daripada neraka mereka yang berkata dengan la ilaha illallah. Maka kita minta banyak berdoa kepada Allah, ya Allah pada hari Jumaat yang mulia di saat ijabatul da'wah jadikan kami semua ini lidah kami berkata la ilaha illallah di saat kami menghembuskan nafas yang terakhir barakallahu li walakum fil quran al-azim wa nafa'ani wa iyaakum bima fi min ayati wa hakim Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li walakum wa li walidayya wa li walidikum fa innahu wal ghafurur rahim alhamdulillah alladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya an hadana allah Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sara ala nahdihi wa ahtada bi hadihi wa astanna bi sunnati ila yumiddin amma ba'd Ya ayuhal nas Ittaqullah Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla. Karena dalam di saat kita menanti menunggu saat-saat wafat kita. Kita menanti siapakah yang akan menyelesaikan masalah kita. Maka para ulama telah menggariskan bahawa orang yang boleh memberi syafaat ia itulah para anbiya. Yashfa'u yaumal qiyamati salasatun akan memberi syafaat kepada umat ini tiga golongan al-anbiya para nabi wal ulama para ulama wa syuhada dan orang-orang yang mati syahid di mana orang-orang yang mati sangat kita semua yang akan mati ini sangat perlu kepada golongan-golongan ini maka kerana itulah kita perlu melahirkan dalam keluarga kita sama ada orang-orang yang syahid orang-orang yang alim yang beramal dengan ilmunya supaya mereka ini juga akan memberi pertolongan kepada kita dan banyak golongan-golongan syafi' tetapi yang paling besarnya yang utamanya yang kita mengharapkan iaitulah syafa'at sayyidul anbiya wal mursalin sayyidul awwalin wal akhirin nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka tidak ada cara lain tidak ada jalan yang boleh menyelamatkan kita daripada terjerumus ke dalam azab tidak ada cara yang kita boleh mendekatkan diri kita kepada nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah azza wajalla Iaitulah itulah dengan kita mengikut apa yang telah diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikutlah beramal dengan sunnah Nabi. Biarlah Nabi kita kenal kita sebagaimana kita kenalnya di akhirat dan kita akan ditarik bawa masuk ke dalam syurga ataupun kalau kita tersalah di atas dunia ini banyak dosa yang tidak sempat kita bertaubat tetapi jagalah jagalah jangan terjebak ke dalam syirik yang akan menhumbang manusia ini ke dalam raka wal iazubillah di mana perkara-perkara syirik yang besar yang telah kita baca dah di dalam kitab-kitab dosa besar yang telah kita baca dalam kitab mestika hadis perkara-perkara boleh menyumbang ke dalam kerusaknya rusaknya iman seorang manusia yang tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman yang sudah ada yang saya rasa tidak mampu lagi dengan kesempatan ini untuk kita mengulang kembali perkara-perkara yang tersebut karena itulah para ulama mengatakan perkara yang besar yang akan menjerumuskan manusia ke dalam raka kekal al khaliduna fi jahannam orang yang kekal dalam raka jahannam di sisi ulama ahli sunnah wal jamaah iaitulah golongan-golongan yang melakukan syirik kepada Allah ini sajalah yang tidak akan selamat Adapun golongan lain insyaallah bi syafaati sayyidil mursalin kita akan keluar daripada neraka. Tapi ingat neraka bukan satu benda yang kecil. Sehingga disebut dalam hadis al jahannamiyun di mana orang yang terakhir keluar daripada neraka wal iazu billah orang yang ada misqal ada sebesar zarah dalam dirinya iman kerana dia telah berkata la ilaha illallah. Orang ini ditarik dalam neraka dibawa ke dalam sungai Sanharul Hayah Selepas daripada itu dibawa masuk ke dalam syurga Orang syurga panggilnya Jahannamiyin Iaitulah banduan neraka Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Izah sambil muazin, apabila kamu dengar azan, fakulu mislama hendaklah kamu kata sebagaimana muazin kita. Malangnya, tawaran istimewa, ganjaran yang besar, pulangan cukup lumayan tapi kita pandang kecil kepada benda ni bila orang azan kita buat buah sama kita tak jawab azan Nabi kata faqulu mislama yaqul naklah kamu kata sebagaimana muazin kata lepas kita jawab la ilaha illallah summa sallu alayya kemudianlah kamu selawat ke atasku Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali muhammad kalau kita habiskan sampai innaka hamidun majid lebih baik Fa fainnahu man sallaya alaihi salatan siapa yang selawat kataku sekali selawat sallallahu alaihi biha ashra Allah taala akan selawat berdoakan kepada kita 10 tsumma sallallahu aliyal wasilah selepas daripada kita selepas azan kita berselawat kita minta doa allahumma rabb hadhihi adawati atamah was salatil qaimah ati muhammadanil wasilah wal fadilah ya allah berikanlah kepada nabi kita Berikanlah kepada nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam al wasilah wal fadilah kuasa tempat yang paling tinggi fa innaha manzilatum fil jannah nabi kata al wasilah ini satu tingkat satu darjat dalam syurga la tambari illa li abdim min ibadillah yang tidak layak kecuali seorang saja daripada hamba Allah wa arju an akuna anahu nabi mengatakan aku mengharap orang akulah orang yang akan dapat kuasa al wasilah tempat al wasilah itu bila kita berdoa atihil wasilah wal fadilah wa darajat rafiah sampai ke akhirnya apa kata apa jadi kata nabi sallallahu alaihi wasallam faman sa'ala lil wasilah halat lahu syafa'ah siapa dia minta setiap kali dia azan kita berselawat dan kita minta ini apa jadi halatlahu syafa'ah nabi menjanjikan kamu akan menerima syafaat aku pada hari kiamat karena itulah saya kata kita berapa banyak kerugian yang telah kita buat nabi beri tawaran yang begini istimewa pulangan yang besar tapi kita buat tak dengar je azan apa lagi tak dengar dengar azan tak pergi masjid lagi dahsyat lebih daripada lembu tuli lebih daripada bandak-bandak tuli yang dengar orang bercakap tapi tak tahu apa tuan-tuan muslimin dan muslimat mencarilah kita bersiap sedialah kita untuk menerima syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita beramal dengan sunnahnya mengikut apa yang telah ditawarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini hadis ini diriwayat oleh Imam Muslim insyaallah dalam perbincangan yang berikutnya dalam siri yang akan datang kita akan bincangkan tentang siapakah golongan ahli neraka apakah sifat-sifat neraka wal a'udzubillah mudah-mudahan kita dapat menyelamatkan diri kita daripadanya dan siri yang terakhir kita akan cerita tentang Al-Sahabul Jannah orang-orang dalam syurga dan sifat-sifat syurga insyaAllah pada hari Jumaat dan hari-hari lain banyakkan selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim 'ala 'abdika wa rasulika Muhammad Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات، اللهم انا نسألك ان تصدقنا الاخلاص في القول والعمل، يا الله pada hari Jumaat yang mulia ini kami mohon pada engkau ya Allah dengan tangan kami dengan lidah kami dengan hati kami dengan sepenuh ikhlas jangan engkau jadi kami ini termasuk di kalangan orang-orang yang dihalau daripada kolam Nabi engkau Ya Allah berikanlah kepada kami dan keluarga kami termasuk di kalangan orang-orang yang berhak mendapat syafaat Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan bersihkanlah kami dan amalan kami daripada dimasuki oleh perkara-perkara ahdas yang akan menghalang kami daripada sampai ke kolam Ya Allah syafaat Nabi engkau yang kami harap keampunan engkau yang kami harap jadikanlah kami ini orang-orang yang beriman kepada engkau orang yang cinta dan sayang kepada Nabi engkau mengikut sunnah Rasul engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekiranya engkau halau kami daripada kolam Nabi sekiranya engkau haram kami daripada syafaat Nabi engkau siapa yang akan membantu kami pada ketika itu Ya Allah beratnya tanggungan kami Sekiranya engkau tidak jadikan kami termasuk di kalangan orang-orang yang engkau ampun Ya ja, ampunkanlah dosa kami Ampunkanlah dosa dua ibu bapa kami dan guru-guru kami Jadikanlah kami dan mereka termasuk di kalangan orang Yang berhak mendapat syafaat Nabi yang kau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunia hasanah Wa fil akhirati hasanah tawakina azaban nar Wassallallahu sallallahu wasallam wa barak ala Muhammad وعلى آله وصحبه اجمعين الحمد لله رب العالمين اقيم الصلاه